Assalamualaikum. Sekilas fakta 10 Disember 2025 bersama saya Masra Malak. Antara berita utama hari ini. Rafizi tak suka saya, Azam beri bayangan tamat perkhidmatan tahun depan. Drama PKR dan DAP semakin memuncak. DAP beri Anwar masa 6 bulan. Bila kita mulakan dengan perkembangan politik di tanah air, ini berita yang baru kami terima. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki memberi isyarat kuat bahawa tempoh perkhidmatannya bakal berakhir tahun depan. Azam mendedahkan kontraknya sudah tiga kali disambung namun sambungan itu sendiri menjadi sasaran kritikan pelbagai pihak. Azam berkata secara sinis, orang pun dah tak suka dengan saya sambil menamakan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli antara yang lantang menolak sambungan kontraknya. Kenyataan itu mencetuskan persoalan panas, adakah tekanan politik memainkan peranan dalam menentukan hala tuju kepimpinan tertinggi SPRM? Kontroversi berhubung integriti dan kebebasan institusi anti rasuah ini bukan perkara baru, tetapi bayangan persaraan Azam kali ini membuka bab lebih besar. Siapa bakal menggantikan beliau dan adakah perubahan kepimpinan mampu memulihkan keyakinan awam yang semakin rapuh? Dengan SPRM berada di tengah-tengah perhatian negara, semua mata kini tertumpu pada tahun depan. Sama ada kontrak Azam memang tamat atau ada drama sambungan kali keempat yang bakal mencetuskan gelombang politik baharu. Sama-sama kita nantikan. Insiden pertikaman lidah antara dua setiausaha agung Pakatan Harapan terus hangat. Apa sebenarnya yang berlaku? Mari kita ikuti perkembangan berikut. Fuzia Salih tampil menjawab kritikan Anthony Luke selepas Luke menyelar tindakannya mengumumkan bahawa PH dan GRS kononnya sudah cukup kerusi untuk membentuk kerajaan negeri Sabah sebelum keputusan rasmi PRN diumumkan. Menurut Fuzia, pengumuman itu bukan soal mendahului sesiapa sebaliknya berdasarkan maklumat semasa ketika itu. Katanya pendirian PH tidak pernah berubah mereka kekal menyokong Ketua Menteri Sabah dan pengerusi GRS Haji Jinur sejak hari pertama. Perubahan keputusan PRN tegasnya langsung tidak menjejaskan sokongan itu kerana PH mahu kerajaan negeri yang selari dengan kerajaan madani di persekutuan. Namun kritikan Luke tetap pedas menyifatkan tindakan Fuzia sebagai sesuatu yang mengundang bahan lawak. Katanya pembentukan kerajaan sepatutnya diumumkan parti terbesar iaitu GRS dan bukannya oleh PH yang hanya menang satu kerusi. Perbezaan pandangan ini membuka persoalan lebih besar bagaimana PH mengurus komunikasi politik dalaman ketika Sabah berdepan PRN penuh persaingan. Sementara itu, DAP menetapkan tempoh enam bulan untuk Perdana Menteri Anwar Ibrahim melaksanakan reformasi bermakna. Susulan prestasi hambar parti itu dalam pilihan raya negeri Sabah baru-baru ini. Setiausaha agung DAP Anthony Luke menegaskan bahawa parti perlu melihat perubahan jelas bagi mengembalikan keyakinan rakyat. Menurut Luke, ini bukan ugutan untuk menggugat kestabilan kerajaan. Sebaliknya satu penegasan bahawa DAP mahu reformasi dilaksanakan dengan lebih serius. Beliau menjelaskan walaupun DAP mempunyai 40 kerusi parlimen dan mampu menjatuhkan kerajaan jika menarik sokongan, parti itu berikrar tidak akan membiarkan kerajaan tumbang sehingga pilihan raya umum akan datang. Luke berkata penilaian semula peranan DAP mungkin melibatkan keputusan untuk keluar kabinet dan berfungsi sebagai penyokong kerajaan sahaja. Beliau juga menegaskan apa juga keputusan selepas enam bulan nanti tidak akan termasuk menarik balik sokongan terhadap Anwar. Mengulas isu UEC, Luke memaklumkan kerajaan sedang merangka dasar bahasa yang baru yang turut merangkumi pengiktirafan sijil peperiksaan persepadu. Katanya, penyelesaian tersebut memerlukan keseimbangan politik yang sensitif dan bukan sekadar tindakan drastik seperti melepaskan jawatan. Luke turut mengakui wujud reaksi terdesak daripada sebahagian anggota DAP selepas kekalahan di Sabah tetapi menolak gesaan untuk meninggalkan kerajaan. Menurutnya reformasi memerlukan proses, perancangan dan juga masa dan tempoh enam bulan itu diberikan untuk melihat perubahan ketara dalam pentadbiran. Seterusnya, isu pengiktirafan sijil peperiksaan bersepadu atau UEC kembali menjadi tumpuan politik nasional selepas kenyataan timbalan pengerusi DAP Nga Koming mencetuskan reaksi besar dalam kalangan masyarakat Melayu di media sosial. Nga menedahkan bahawa DAP akan mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk membincangkan isu pengiktirafan UEC. Kenyataan itu yang pada mulanya hanya disampaikan di media berbahasa Cina, diterjemah dan pantas menimbulkan kecaman dalam kalangan pengguna media sosial Melayu, ia dilihat seolah-olah DAP memberi tekanan kepada Perdana Menteri. Malah ada yang mendakwanya mengancam kedudukan orang Melayu. Situasi ini turut menambah cabaran buat Anwar yang masih bergelut mendapatkan sokongan pengundi Melayu konservatif. Pada masa sama, sokongan pengundi bukan Melayu terutamanya kepada DAP dan PKR turut menunjukkan tanda-tanda kemerusutan seperti dilihat pada keputusan PRN Sabah. Menyedari gelombang reaksi negatif setiausaha agung DAP Anthony Luke semalam cuba merungkai semula isu UEC sebagai sebahagian usaha lebih besar untuk memperkukuh semua bahasa di negara ini termasuk bahasa Melayu. Beliau juga menjelaskan kerajaan akan memperkenalkan dasar baru dalam tempoh enam bulan yang turut melibatkan pengiktirafan UEC. Seterusnya kita ke perkembangan lain. Dr. Mahathir Mohamad melalui Sekretariat Orang Melayu mengajak Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan bekas Menteri Tengku Zafrul Abdul Aziz hadir ke Konvensyen Perkara 153 bagi membincangkan isu perlembagaan dan perjanjian perdagangan timbal balas ART Malaysia AS. Mahathir menegaskan konvensyen pada 13 Disember di Dewan Tunku Abdul Rahman KL terbuka kepada semua pihak termasuk ahli politik, NGO dan orang perseorangan. Beliau turut menekankan kerajaan perlu menjelaskan kandungan ART yang katanya lebih berbahaya daripada dijangka dan memberi kesan besar terhadap kedaulatan negara termasuk ketenteraan dengan AS. Konvensyen ini dijangka menjadi platform penting bagi dialog terbuka mengenai isu nasional yang sensitif. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, penganalisis politik berpendapat kenyataan MCA yang mengugut untuk memilih haluan sendiri jika UMNO terus bekerjasama dengan Pakatan Harapan tidak akan membawa parti itu ke mana-mana. Malah langkah bergerak secara solo dianggap tindakan berisiko tinggi dan boleh menjerumuskan MCA ke arah kehilangan semua kerusi. Menurut pensyarah kanan UTM Profesor Madia Mazlan Ali, kekecewaan MCA memuncak kerana mereka hanya memilih dua kerusi parlimen dan tidak diberikan peranan dalam kerajaan perpaduan. Namun katanya sama seperti MIC sebelum ini, ugutan keluar BN bukan sesuatu yang mudah untuk direalisasikan. Mazlan menjelaskan MCA juga tidak berminat menyertai Perikatan Nasional kerana kehadiran PAS yang dikuatiri menjauhkan pengundi Cina. Pada masa sama beliau menegaskan MCA tidak cukup kuat untuk bergerak sendirian bahkan berisiko tewas di air hitam dan Tanjung Piai, dua kerusi terakhir yang masih digenggam parti itu. Sementara itu, penganalisis Universiti Malaya Perlis, Muhammad Izmir Yusof menyifatkan polemik yang ditimbulkan presidennya, Wee Ka Siong, sebagai sekadar sandiwara politik kerana MCA kini sudah kehilangan kekuatan sama seperti MIC, muda dan pejuang. Dalam perkembangan berlainan, AMNO masih belum bersedia membincangkan siapa yang bakal menggantikan Allahyarham Bung Muktaruddin sebagai pengerusi AMNO Sabah. Ia susulan kesedihan yang masih menyelubungi kepimpinan parti selepas pemergian tokoh berpengaruh itu pada Jumaat lalu. Ketua Puteri UMNO Nurul Amal Muhammad Fauzi berkata, mesyuarat majlis kerja tertinggi UMNO malam tadi hanyalah mesyuarat bulanan biasa tanpa sebarang agenda berkaitan pengisian jawatan tersebut. Katanya, pimpinan masih berasa kehilangan mendalam kerana Bung Mokhtar merupakan individu yang sangat dekat dengan mereka dalam mesyuarat-mesyuarat penting parti. Menurutnya, sebelum mesyuarat bermula, kepimpinan tertinggi UMNO turut mengadakan tahlil ringkas bagi mengenang jasa Allahyarham yang baru beberapa hari sebelum pemergiannya memenangi kerusi Dun Lamak dalam PRN Sabah ke-17. Nurul Amal menjelaskan ramai pemimpin masih berduka dan memerlukan masa sebelum UMNO boleh memikirkan soal pengganti. Beliau juga menegaskan emosi belum stabil dan parti mahu memberikan ruang sewajarnya untuk menghormati kehilangan besar itu. Sementara itu, Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan mesyuarat khas bagi menguruskan pilihan raya kecil Parlimen Kinabatangan dan Dun Lamak akan diarikan pada 16 Disember. Kedua-dua kerusi itu kosong susulan pemergian Bung Mokhtar yang juga ahli Parlimen Kinabatangan dan pengurusi UMNO Sabah. Mesyuarat MKT AMNO semalam dipengerusikan Presiden Ahmad Zahid Hamidi dan turut dihadiri barisan kepimpinan tertinggi parti. Akhir sekali, PN tidak akan meletak calon bagi pilihan raya kecil kerusi Parlimen Kinabatangan dan Dun Lamak, Sabah. Keputusan itu diumumkan timbalan pengerusi PN Tuan Ibrahim Tuan Man selepas mesyuarat pimpinan tertinggi parti malam tadi di Ibu Negara. Menurut Tuan Ibrahim, walaupun tidak bertanding, PN akan memantau perkembangan PRK serta calon yang akan bertanding bagi kerusi berkenaan. Langkah ini susulan kekosongan luar jangka selepas kematian penyandang Bung Mokhtar Adin pada 5 Disember lalu di Sabah kurang seminggu selepas menang kerusi Dun Lamak dengan majoriti tipis 153 undi. SPR pula dijangka mengadakan mesyuarat khas pada 16 Disember untuk menguruskan PRK ini. Dalam sidang media yang sama Tuan Ibrahim turut mengucapkan terima kasih kepada pengundi Karambunai yang memilih calon PN dalam PRN ke-17 Sabah sebagai bukti penerimaan rakyat Sabah terhadap prinsip perjuangan PAS dan PN. Keputusan mengejutkan ini dijangka memberi impak kepada strategi politik di Sabah menjelang PRK dan menunjukkan PN lebih berhati-hati dalam memilih pelawanan politik mereka. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Baiklah, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Mastura Malak untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.